Hai hey, FM, terima kasih untuk anda yang masih lagi setia bersama dengan kami dan kembali bersama dengan saya Sanini Siti Rohani Surani Siti. Siti, hari Khamis antara 3 hingga 4 petang kita sembang-sembang tentang uh, cabaran di bidang pertanian, hmm. apa yang terkini di bidang hmm. pertanian. Itu yang saya wujudkan, saya terbitkan rancangan agrobisnes ni dan untuk minggu ni kita sembang-sembang tentang tajuk kita bahagian kedua lah. Kalau minggu lepas tajuknya pembangunan produk pertanian, minggu ni pun Pembangunan produk pertanian titik bertindih peluang kepada belia dan usahawan kecil. ha. Hmm, hmm. Jadi untuk menonton kami di awal ni anda typekan perkataan IKIM FM like IKIM FM itu di AB Live atau di YouTube hmm. di IKIM FM underscore MY. Dan saya bersama tetamu saya yang ceria ni hmm. iaitu Profesor Dr. Norsi Dha Binti yeah, Merupakan kasih. pesyarah di Jabatan Perniagaan Tani dan Ekonomi Biosumber Fakulti Pertanian UPM. Hai Prof. Yes. Ya, yeah, terima kasih. Assalamualaikum. Assalamuala. Selamat bertemu kembali. Ya. Yeah. Ya yeah. Bila ceria-ceria petang yeah, ni Ya betul ha. Walaupun malam Di luar kan Mendung <laughs> sikit Saya Okey Tentunya bila kita buat Pelbagai inovasi hmm. Terhadap produk pertanian kita akan dapat banyak produk baru hmm. dan itu memberi banyak peluang kepada belia dan usahawan yeah. kecil untuk memasarkan produk dengan lebih hmm. luas lagi. Okey, gambaran secara keseluruhannya tentang tajuk ni apa yang prof nak katakan? Okey, uh, ini adalah kesinambungan daripada minggu sebelum inilah kita yeah. bercakap tentang pembangunan produk pertanian. Hmm. Uh, sebenarnya uh, ia boleh dilakukan oleh semua pihak sama ada orang kata pengilang yang besar ataupun apa ataupun yang penting uh, pembangunan produk pertanian ni dia perlu memberi peluang kepada usahawan dan juga belia-belia mm -mm. okay, usahawan yang kecil lah. Okey, okay, jadi kita kena faham bahawa sektor uh, pertanian, agro makanan ni bukan lagi terhad kepada penghasilan uh, ataupun aktiviti pertanian tradisional, tetapi dia sebenarnya berkembang kepada pembangunan produk uh, nilai tambah seperti uh, kita kata tadi lah makanan proses, minuman kesihatan, mm -hmm. sejuk beku dan sebagainya. Jadi uh, permintaan makanan ni sebenarnya dia sentiasa stabil mm -hmm. kerana uh, setiap mulut ataupun manusia ni dia perlu makan setiap hari jadi yeah. bila kita kata pasaran produk pertanian ni uh, orang kata dia sentiasa hidup dah dan dia sentiasa berpotensi kalau kita berbisnes di dalam bidang inilah mm -hmm. so um, kita tahu bahawa bila kita uh, sebut tentang pertanian ni uh, golongan belia ataupun usahawan lah yang orang kata mempunyai peluang yang luas. Mm uh -huh. Okey untuk mencuburi apa nama bidang ni kerana bila dia nak buat pembangunan produk pertanian tu sebenarnya dia boleh mulakan dengan modal yang kecil, modal permulaan yang kecil. Kemudian dia boleh gunakan teknologi moden dan misi-misi yang mudah alih ataupun mereka boleh gunakan SSSS -SS digital sekarang ada platform pemasaran digital dan kita sebenarnya kalau kita mencuburi Usahawan telah mencuburi uh, apa dia panggil sektor pembangunan produk pertanian ni banyak sokongan daripada agensi kerajaan mm. uh, seperti MARDI, FAMA, DOA, Agrobank, TEKUN, MARA, SME Corp, KKM, dan sebagainya lah. Mm -hmm. So pembangunan produk pertanian bukan saja nak tingkatkan pendapatan, selepas mm. saya ada cerita dah. Kalau kita Tambah nilai kan dia tu jadi harga dia menjadi lebih baik. Mm -hmm. Dia sebenarnya bukan nak tingkatkan pendapatan tapi juga kita nak naikkan image mm. industri pertanian tu sebagai sektor yang moden dan juga bernilai tinggi. Mm. Jadi bila kita bangunkan produk ni untuk diceburi oleh usahawan sebenarnya dia akan membantu kepada apa-apa pemasaran produk yang semakin luas lah. Jadi permintaan produk ni sentiasa wujud. Uh, makanan ni sentiasa mendapat perhatian manusia lah ya. Mm. Jadi bila ada idea baru Rasa baru, inovasi baru Jadi belia dan juga usahawan Boleh masuk pasaran tanpa Memerlukan modal yang besar uh, okay. mm. uh, Kalau modal besar mm, Mungkin akan menyukarkan sedikit proses mm. Jadi kalau kita nak buat Proses sambal ke Nak buat jus buah ke Kerepek ke Dia boleh bermula daripada rumah dia uh, Sebelum dia menjadi lebih besar Jadi uh -huh. uh, saya. Okey, itu gambaran hmm. tentang apa yang kita bincangkan bila yeah. sebut tentang tajuk pembangunan produk hmm. pertanian peluang hmm. kepada belia dan usahawan kecil. Yeah. Dan tentunya menjadi usahawan pada masa kini hmm. cabarannya tu banyak. Betul. Ya, yang kita kena yeah. ada banyak uh, pengetahuan, hmm. ya, kena tambah nilai skill kita. Hmm. Uh, Betul. Okey. Apa lagi yang boleh kita eh uh, okay, tambah untuk uh, ya membangunkan produk ni. Tadi saya, saya sebut hmm. uh, modal permulaan rendah, dia boleh bermula dari rumah pun. Hmm. Okey buat kecil-kecil dulu, hmm. lepas tu kita boleh tengok sama ada kerajaan ada tak tawarkan geran-geran bantuan kepada belia. Hmm. Uh, daripada situ kita boleh bermulalah. Kemudian uh, belia ataupun usahawan tu perlu ada kemahiran asas hmm. untuk proses untuk pasar kemudian um, teknologi juga memudahkan usahawan uh, muda untuk bermula ada misi-misi yang berskala kecil jadi tak mahal mm -hmm. mungkin boleh dibeli melalui duit bantuan yeah. kemudian mereka boleh marketkan online tanpa mm. sempadan dulu Betul. memang susah dia nak kena bawa produk mm. dia tu ke jual ke pasar ke mana jadi dia tak boleh tembusi pasaran yang luas jadi sekarang ni market online duduk kat rumah dia dia boleh mendapat pasaran terus ataupun um, dia sebenarnya uh, bila kita ni usahawan boleh mendapat keuntungan yang lebih tinggi lah. Sebab dia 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 lebih mudah berbanding kita jual bahan mentah tu, maksudnya produk petani yang mentah. Selain daripada tu usahawan juga dia boleh berpeluang untuk mencipta produk unik daripada mangga tu nak jadi apa benda sebenarnya ataupun uh, daripada buah Nona nak jadi buah apa ataupun nak jadi produk apa ataupun rosel nak jadi apa jadi yeah. dia dia kena fikirkan keunikan tu uh, memanglah setiap benda kita kata hamba buat lah mudah tetapi ada juga mahal, apa dipanggil produk makanan yang unik dan mengikut trend Okey uh, selain daripada tu uh, banyaklah peluang-peluang ya, pekerjaan bila kita bangunkan produk kita wujudkan bengkel buat proses makanan tersebut kita wujudkan peluang pekerjaan uh, dan juga uh, peluang sokongan kerajaan dan agensi banyaklah ya. Okey Mardi Farman seperti yang sebut hanya perlu mendaftar dan mungkin boleh menyertai program-program bimbingan lah. Selain daripada itu, kita ada peluang ekspor lah produk Malaysia ke mana-mana. Sama ada kadang-kadang, mm, contohnya kopi ke, coklat ke, pes makanan ke, uh, jangan pandang rendah ya. Sebab mereka boleh pergi jauh daripada hmm. itu. Yeah. Okay, jadi, kita boleh in, uh, tingkatkan imej tanah sebagai industri modern, lah. mm -hmm. bukan hanya menghasilkan produk mentah tetapi Saya. sebagai produk tambah nilai yang lebih bernilai tinggi. Maksudnya mm -hmm. begitu saya. Mm. Itu penting ya mm. untuk kita tahu sebaik sikit tentang tajuk ini. Yes. Paling, tak pun memberi idea, paling tak pun memberi idea kepada mm. para usahawan. Usahawan dan belia lah saya. khususnya. Terima kasih faham. Yeah. Ciri-ciri utama yang berkaitan dengan pertanian satu perniagaan ini adalah pengeluaran untuk keuntungan. Yang dengan wang Jangan wang kita fikir kita nak kena menanam dan sebagainya sebenarnya industri herba ni luas sebenarnya dia dari orang kata apa dari ladang ke meja makan ikuti rancangan agrobisnes setiap hari kamis pada jam 3:10 petang teruslah bertani untuk manfaat dunia eksklusif hanya di ikmfa merri 104.0 Dengar IKIM FM secara percuma menerusi aplikasi IKIM, Audio Plus dan MyTV mana-mana di peranti pingkar anda. Patutnya kita kena bagi glasses pada anak ni setiap masa kecuali tidur dan mandi. Hmm. Uh. Oh. supaya setiap masa imej tu diperbetulkan dan otak dia mendapat imej yang jelas. Sebab stroke ni dia ada satu term yang dia pakai time is brain. Eh, lagi cepat kita buat treatment, lagi banyak peluang untuk kita selamatkan sesuatu otak yang masih ada lagi lah. Bone marrow density BMD ya. Eh? So dekat uh, dalam test BMD tu kita boleh check sama ada tulang ni terlampau rapuh yang kita kategorikan sebagai osteoporosis ataupun di dalam fasa sebelum dia betul-betul rapuh tu which is called osteopenia. Kesihatan adalah amanah. Ketahui fakta kesihatan, tip gaya hidup sihat dan panduan pencegahan penyakit. Dikupas secara santai bersama pakar dan profesional kesihatan dalam segmen kesihatan di IKIM FM. Setiap Rabu pukul 8.30 pagi, eksklusif di Inspirasi Pagi. Hanya di IKIM FM, inspirasi utama anda. IKIM FM, inspirasi utama anda. kemahiran okay, untuk kita menceburi bidang perniagaan mm. ni kan prof perlukan yeah. sokongan mm. dari segi skill dan juga dari segi kewangan tu boleh penting ya yeah. ha, tak ada duit tak lah. <laughs> <laughs> ada duit macam-macam boleh ada right, ha. betul. jadi apa agensi dan yeah. juga bentuk bantuan yang diberikan oleh kerajaan ke atau mana-mana jabatan untuk membantu usahawan ni saya ingat ada banyak eh banyak ha. sebenarnya mm, okay. dia sebenarnya ni khusus kepada Uh, Pemenghasilan produk makanan oh, okay. lah, uh, Makanan daripada pertanian mm -hmm. Jadi yang terlibat tu Saya boleh bagi contoh uh, Promosi sikit lah Mardi uh. kan contoh okay. dia lah uh, Mardi ni adalah Institut Penyelidikan Kemajuan Pertanian Malaysia mm -hmm. Dia sebenarnya menjalankan Penyelidikan inovasi Dalam menghasilkan produk-produk baru jadi dia boleh hasilkan produk pertanian tu menjadi satu benda yang lain. Ha, dia dia tambahkan inovasi, uh -huh. buatkan makanan proses atau teknologi pasca tuai. Uh -huh. Jadi usahawan-usahawan belia boleh dapatkan latihan di Mardi lah. Sama ada untuk buat formula produk ataupun kita nak buat teknologi pembukusan dan konsultasi. Selain daripada tu banyak produk lah yang terkenal di pasaran ada hasil daripada R&D Mardi gih okay, seperti nanas yang begitu atau teknologi makanan tahan lama. Selain daripada tu pihak Fama ya, Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan juga Uh, memberi fokus kepada pemasaran hasil pertanian dan produk agro makanan lah, yang dihasilkan oleh usahawan dan juga mm -hmm. belia. Jadi mereka boleh bantu dalam penjenamaan, pembekusan, pemasaran, mm -hmm. promosi dan penjualan di pasar tani atau farmal serta ekspor lah. Jadi usahawan-usahawan baru uh, boleh masuk uh, pasaran melalui bimbingan farmal. Selain itu jabatan pertanian di UI, uh, okay mereka juga memberi nasihat teknikal khusus pertanian keselamatan makanan my gap dan sebagainya jadi dia membantu petani dan juga pengusaha produk dari segi kualiti bahan mentah dan juga pengurusan tanaman Agrobank bank boleh sebut bank kan itu adalah duit jadi uh, pihak bank ni boleh membuat pembiayaan khas atau bagi loan lah kepada belia dan usahawan yang nak mencuburi dalam uh, panggil usaha pembangunan produk pertanian selain itu mungkin ada tempat yang lain seperti tekun mara smk uh, lembaga Bahan peladang, LKIM, HTC, MITI, Madrid dan tak lupa kepada uh, universiti ya seperti Universiti Putra Malaysia (UPM). Kita mempunyai fakulti uh, sains dan teknologi makanan. Jadi kita gunakan bahan hasil pertanian yang dibuat kajian dihasilkan oleh teknologi di fakulti pertanian. Uh, jadi urusan selepas itu untuk membangunkan produk kita kita bagi kepada pihak fakulti sains dan teknologi makanan. Jadi mereka akan membantu untuk menghasilkan produk pertanian yang lainlah dengan tambah inovasi dan teknologi. Seperti minggu lepas saya telah membawa komuniti penanam labu daripada Mecum, Pahang Mereka ni menanam labu tapi dia mereka hanya menjual buah labu tersebut. Oh. Jadi saya nampak buah labu ni boleh di apa dia panggil ditambah nilai lagi. Mm. Jadi produk-produk yang lain. Mm -hmm. Jadi saya membawa seramai dalam 30 orang uh -huh. uh, penanam labu uh, kaum wanita dan juga lelaki uh, datang ke UPM, hmm. belajar macam mana nak buat aiskrim daripada labu oh. krepit daripada labu, okay. muffin dari labu, jadi mereka telah dibukakan minda supaya mereka tak mahanya menjual uh, labu yang boleh jatuh harga dia dengan murah, uh, 30 sen 60 sen, jadi tak nak macam tu, kita nak mereka hasilkan uh, uh -huh. produk uh, labu tu hmm. uh, mungkin hak elok mereka boleh jual, tetapi hak tak elok tu mereka boleh uh, bangunkan produk, hmm. jadi dia akan memberi peluang kepada mereka untuk menjadi usahawan lah yeah. ha, walaupun bermula daripada rumah mereka. Uh -uh. Ha, jadi itu yang kita kata pembangunan produk pertanian itu akan memberi peluang bisnes kepada orang untuk tingkatkan uh, ekonomi ataupun uh, ubah uh, dia panggil kesejahteraan hidup mereka lah melalui produk-produk uh, pertanian yang dihasilkan saya. Ya. Yeah. Baik itu antara contoh-contoh agensi hmm. dan juga bantuan hmm. yang diberikan oleh agensi tersebutlah hmm. untuk membantu para usahawan. Ya, yeah, betul. Okey. Baik, Prof. Hmm. Apa lagi? yang boleh kita tahu. Contoh uh, cuba beri sikit contoh kajian kes ringkas. Ha hmm, uh, okey. Tadi um, tadi uh, tentang labu tu. Uh, kan? ya. Yeah. Um, okey. Saya juga uh, uh, telah membawa uh, uh. perombongan orang kampung komuniti hmm. Mecung tu ke Banting. Hmm. Uh, kalau Siti tahu Banting tu terkenal dengan apa? Jangan jarang, pakai, ber, jarang, haa, jarang, jarang pergi. berjalan Sebenarnya haa, banting tu orang kata tempat Pahasilan kerepek oh. Kalau pergi kat sana ada banyak kilang Yang jual kerepek lah Kerepek ubi, kerepek pisang Segala jenis kerepek oh. ada jadi tumpuan dia tu dekat nak raya, orang nak knuri ataupun hari-hari biasa pun banyak. Hmm. Jadi hmm. Uh, banyak ya uh, mereka sebenarnya bermula uh, daripada kilang kecil ataupun hmm. buat daripada rumah je. Mereka berkembang sehingga boleh eksport. Hmm. Okey, jadi uh, contohnya kerepek ubi uh, di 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 Johor pun banyak, di Selangor Banting pun banyak. Jadi Uh, dulu mereka jual ubi mentah tetapi hmm. bila fikir harga tak stabil banyak ugi jadi dia bertukar kepada kerepek. Uh, jadi kerepek pun bertukar kepada kerepek mereka gunakan mesin pakej menarik jual di Chopi jadi harga yang yang berapa puluh sen tak sampai seringgit tu boleh menjadi nilai yang lebih tinggi jadi sampai sepuluh ringgit. Jadi pendapatan mereka meningkat dua hingga lima kali ganda lah. Kemudian kita ada juga kajian, kajian apa dia panggil contoh-contoh uh, bagaimana sos jus nanas dihasilkan oleh pihak di Sabah kemudian minyak kelapa dara dan sebagainya jadi produk tu Uh, berkembang uh -huh. uh, Jadi sampai kalau di Banting tu Dia sebenarnya dia, dia ada brand dia sendiri uh -huh. Penjenamaan lokal dia tu uh, Sebut Banting dah tahu oh. uh, Jadi Banting kena lebih promotion lah Sampai city pun boleh tahu bahawa Banting itu tempat pengeluaran kerepek uh. Uh, Jadi semua tu dihasilkan daripada produk pertanian Saya uh. Uh, Jadi dia menambahkan nilai produk tersebut Dengan menghasilkan benda-benda yang lain okay. Kalau lebih ditambah teknologi inovasi dan usaha-usaha mungkin selain daripada kerepek itu dia buat benda yang lain. Ha, contohnya kalau Jepun tempat saya belajar dulu mm -hmm. dia adalah negeri yang mengeluarkan sweet potato ataupun dia panggil apa uh, sweet potato tu ubi. Ubi manis, ubi manis. Ah ha, jadi mereka buat aiskrim, mereka ah. buat serbuk untuk buat kek dan sebagainya. Mm -hmm. Jadi mereka gunakan mm, teknologi atau tradisi itu menjadi satu produk yang lebih baik. Jadi saya nak orang di Malaysia pun aa, nampak kledek tu bukan hanya kledek untuk buat goreng tetapi boleh dibuat benda yang lainlah. Dia ada peluang yang banyak. Hmm, hmm. Okey. Ya. Yeah. Kita akan kembali lepas ini nak sembang pula tentang hmm. macam sentos dah pernah cakap tapi yeah. tak pergi secara detail. Yeah, betul. Kita nak sembang tentang cabaran dalam pembangunan produk. Yes. Lepas ini AKMFM Tidak kira di mana jua, kami sentiasa bersama anda. IKIM FM, inspirasi utama anda. Cili merah, cili hijau, kita blend. Masuk ke dalam tu, lauk jantan dia jadi kuning lembut. Minyak tertumpah di atas lantai mozak tu kan? Eh? Ha? Cepat-cepat kita taruhkan garam. Taburkan garam. Garam halus lah, garam, biasa halus. tu. Ha? Taburkan kat lantai. Ha? Supaya dia tidak licin. Nak handal memasak macam-macam resipi? Dengarlah Radio Ikim. Nak dapat macam-macam tips? Dengarlah Radio Ikim. Chef-chef yang dijemput dari pelbagai kepakaran dan pengalaman tahu? Eh, sekejap. Saya tak sebut lagi ya rancangannya apa. Rancangan dapur kita lah. Dengarkannya setiap Isnin jam 3.10 minit petang. Hanya di Ikim FM, inspirasi utama anda. Inspirasi utama anda IKIM FM Balik Pulau Pulau Pinang 102.7 Okey ma'am, buat apa-apa semua ada cabaran prof Tak ada ha, yang betul. tak bercabaran tu Nanti ha. orang kata prof ni cakap mudah je Suruh ha. orang jadi usahawan-usahawan ha. ni kan Buat sendiri ha, tengah Buat video ha. pada muka ha. Ha. Okey okay. cabaran <laughs> dalam pembangunan produk ni apa dia? Ya yeah. sebenarnya hmm. memanglah cabaran memang banyak lah ya Walaupun kita ada peluang ha. yang besar Tapi cabaran dia kalau kita nak bangun produk tu Dia kena ada modal, ha. permulaan Kemudian kita kena pasti bahawa kos peralatan untuk membuat produk tu lebih ni lah. Jadi belia ni kurang modal. Kan nak beli misi, nak sewa ruang, proses, nak buat persijilan. Jadi banyak kaedah yang perlu dia gunakan lah untuk atasi masalah-masalah ini. Selain daripada tu cabaran dia adalah kurang pengetahuan dan juga... Uh, kurang teknologi dan juga standard keselamatan makanan lah Sebab bila kita keluarkan produk makanan dia Kita kena ikut SOP, kebersihan, piawaian mesti my game halal headset dan sebagainya jadi uh, kena pergi kursuslah sikit ya kot-kot boleh mendapat um, bimbingan daripada agensi mm -hmm. dan juga cabaran persaingan produk yang banyak uh, bukan orang bantingnya buat crepe orang Juhu buat crepe orang kedah buat crepe tengganu buat crepe jadi cabaran tu banyak uh, ataupun persaingan tu banyak mm -hmm. selain daripada tu um, kita kena atasi Uh, persaingan produk tu, macam mana kita nak hasilkan keunikan, packaging yang menarik, branding yeah. yang penting, logo dan sebagainya, selain daripada tu kita nak dapatkan bahan mantah yang berkualiti, kita mm -hmm. cakap memang boleh buat daripada ubi tapi kalau macam uh, Banting hari tu, saya melawat Agrochip, um, Jamirah Enterprise tu dia sendiri ada ladang ubi kayu, oh. jadi tak ada masalah mm -hmm. tetapi bagi mereka yang tidak ada ladang penghasilan bahan mentah tu uh, dia kena betul-betul memastikan dia boleh mendapat dengan nilah dengan cepat dengan apa untuk bahan mentah Aa, dan berkualiti lah kalau tak dia tak boleh hasilkan produk yang baik mm -hmm. kemudian cabaran seterusnya produk cepat rosak Aa, dia kena ada sedikit sebab hmm, produk pertanian ni dia sensitif mm -mm. kan suhu lah mm. mikroorganisma lah jadi macam mana kita nak gunakan teknologi yang macam mana itu cabaran dia selain daripada tu susah tembus pasaran dan dapatkan pelanggan kalau mm -mm. orang tu tidak menggunakan platform digital ataupun tidak berkawan dengan ni tak ada networking dan sebagainya kadang-kadang dia tak nampak pasaran tu ada Saya. dia rasa susah Selain tu, halangan adalah pensijilan lah. Uh. Sebenarnya mudah kalau diikut turutan. Tetapi dia akan mengambil masa, dokumentasi, standard dan sebagainya. Harus dituruti lah. Harus ya. di... Ni kalau tak, tak rapat. Uh. Uh, Jakim tak bagi halal dan sebagainya. Benda cabaran kekurangan kemahiran bisneslah pengurusan. Dia dah pandai buat dah kerepek tu. Oh uh -huh. tapi dia tak tahu nak pasar macam mana. Hak tu dia tak tak pandai pengurusan tak pandai. Jadi uh -huh. itu cabaran juga. Selain daripada tu perubahan trend pengguna. Uh, sekarang dia boleh makan sejuk beku. Mungkin masa depan dia tak mau yang sejuk beku. Dia uh -huh. nak makan yang macam lain pula. Jadi kita kena uh -huh. sentiasa peka. Selain uh -huh. daripada uh -huh. tu uh, logistik dan penghantaran produk makananlah itu pun Kadang-kadang Korea tu dia tak ada uh, cold chain dan sebagainya. Jadi uh -huh. cabaran. Okay. Jadi nasihat untuk usahawan usahawan lah belia-belia tu mulakan secara kecil dulu tak apa. Kemudian berkembang tak apa. Uh -huh. uh, tak, janganlah terus nak buka kilang besar kan. Betul. Uh, Betul. Nak mulakan mulakan dengan produk kecil. Uji Betul. rasa dulu macam Betul. mana sedap atau tidak. Uh, saya ada projek um, uh, apa usahawan petani yang tanam terung. Jadi mereka cuba Hasilkan terung, buat sambal, packingkan, jadikan sambal kering mm -hmm. ha, Mungkin masa depan mereka boleh pergi lebih jauh yeah. ha, mm. Jadi selain daripada itu kita kena tahu lah pasaran kepada siapa yang kita nak pasarkan produk uh, pertanian tersebut mm -hmm. Kemudian kita kena jaga kualiti, kena pastikan keunikan mm. Fokuskan branding dan juga kita kena bangunkan image di sosial media lah, media sosial ha, Kalau tak orang tak kenal kita punya produk kan mm. Uh, jadi banyak benda yang nak kena kena follow, nak kena belajar tentang kos, uh, nak kena te, apa jangan takut minta bimbingan daripada agensi. Dia kena macam-macam dia kena ni lah sebab usahawan ni dia perlu perlukan uh, karakteristik ataupun apa dia panggil trait yang bagus. Ha, kalau yeah. tak dia tak boleh jadi usahawan, Betul. Okay, bukan mm. usahawan untuk minggu ini tetapi ha. bertahun-tahun kemudian dia harus berkembangkan dia punya ni baru dia boleh tingkatkan pendapatan dan mm -hmm. sustain orang kata, kekal di dalam perniagaan. Saya, uh, yeah. Baik Prof, yeah. kesimpulannya mm. apa dia? Okey, uh. kita datang ke akhir okay, dah ya. So, pembangunan produk ni dia buka peluang kepada belia sebenarnya. Mm -mm. Okey, usahawan yang kecil tu untuk berjaya walaupun bermula dari rumah. Mm -mm. Ha, mereka boleh uh, proses produk di rumah mereka jadi produk nilai tambah ni sebenarnya dia mampu beri keuntungan yang tinggi lah berbanding jual bahan mentah. Kemudian banyak cabaran seperti yang saya sebutkan tadi tetapi boleh diatasi lah melalui latihan. Uh, inovasi produk, penjenamaan dan juga strategi pemasaran yang betul. So kalau kita lakukan secara sistematik insya-Allah uh, kita boleh menguasai kemahiran, menjaga kualiti dan memanfaatkan bantuan agensilah. Mm. So kesimpulan dia pengenam produk ni adalah satu bidang orang kata bernilai tinggi, mm -hmm. moden, sangat sesuai untuk generasi muda usahawan ya. So, untuk mereka menjana pendapatan dan juga meningkatkan ekor, eh, apa dia panggil, ekonomi agro makanan negara Malaysia. Hmm. Nah, itu yang boleh saya katakan Baik, yeah. terima kasih tetamu saya yeah, no, thank Prof you. Yeah. Dr. Timan. Mm. Bercakap Berkongsi tentang tajuk minggu ini Pembangunan produk pertanian mm. Peluang kepada belia dan usahawan kecil Moga beri idea, beri yes. semangat yeah. Kepada para usahawan dan mm. belia kita Untuk terus mencaburi bidang pertanian ini Dengan penuh semangat yang tinggi <laughs> ah, Kita punya banyaknya agensi Banyak, kerajaan yeah. yang boleh bantu Baik Rupanya um, banyak perkara yang harus uh, difikirkan, dikira yeah. untuk pegawai usahawan mm. yang uh, nih, berdaya tahan. Mm. Mm. Uh, terima kasih tetamu yeah. saya, uh, Prof. Dr. Nosida, Pensyarah di Jabatan Perniagaan Tani dan Ekonomi sumber Fakulti Pertanian Universiti Putra Malaysia UPM. Terima kasih peringatan yeah. penonton ikuti kita. Assalamualaikum Prof. Ya, yeah, terima kasih. Sama-sama. Yeah. Bye Prof. Bye, thank you. Thank you my